أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم افتح علينا فتوح العارفين warzuqna fahman nabiyyin. Allahumma kun ma'ana walana da'iman ya arhamar rahimin. Hadirin dan hadirat serta pendengar Terengganu FM yang saya kasihi sekalian, pada malam ini saya akan menyambung perbincangan dahulu, iaitulah berhubung dengan satu tajuk baru yang bertajuk menyapu sepatu ataupun menyapu khuf. Menyapu khuf. Jadi masalah ini ada dibincangkan oleh ulama-ulama fiqah, apakah yang dimaksudkan dengan sapu atau khuf ini. Adakah menepati dengan kasut yang kita pakai sekarang ataupun tidak menepati? Adakah menepati stoken yang kita pakai sekarang ataupun tidak? Kita akan tengoklah. Orang-orang yang memakai sepatu terus-menerus apabila ia berwuduk boleh menyapu atau mengusap bahagian atas kedua sepatunya sahaja dengan air. Pengganti membasuh kaki dengan syarat-syarat yang akan diterangkan, iaitu orang sapu khuf, orang yang pakai khuf dengan syarat-syarat yang kita akan bincangkan lepas pada ini, dia boleh sapu atas, bahagian atas khuf itu apabila sampai masa untuk membasuh kaki. Maknanya kaki tak payah basuh, pakai sapu atas khuf gitu je. Dan sapu tu pula bahagian atas, bahagian bawah lok gitu je. Apa keadaan pun bahagian bawah tu lok gitu je, tidak ada syarat sahnya sapuan khuf itu apabila disapu semua sekali, tak ada syarat begitu. Dia mesti sapu bahagian atas je. Okey, itu yang dikatakan sapu khuf dengan syarat-syarat yang kita akan bincangkan lepas pada ini. Lama masanya setiap sehari semalam bagi orang tetap dalam negeri, orang tak musafir, dan 3 hari 3 malam bagi orang musafir, iaitu orang dalam perjalanan. Masa tersebut terhitung daripada ketika berhadas, batal wudu sesudah memakai sepatu. Maknanya dia start dia tu iaitu pada masa batal wudu yang pertama. Wudu yang pertama yang dia basuh kaki molek dah, kemudian dia pakai khuf. Bila start situ, hak yang kedua untuk sapu khuf itu start situ. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Anil Mughirah ibni Syu'bah radhiyallahu anhu qol, ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamsahu ala zuhuril khufain. Rawahu Ahmad wa Tirmizi wa hassanahu. Daripada Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu, katanya saya lihat Rasulullah SAW menyapu bahagian luar kedua sepatu beliau, iaitulah kasut yang dipakai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Riwayat Ahmad dan Tirmizi. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, An Abi Bakrah radhiyallahu anhu, Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arkhasa lil musafir 3 ayyamin walayaliyahunna walil muqimi yawman wa lailatan idza tatahhara fala bisa khuffaihi an yamsaha alaihima. Rawahu Ibnu Khuzaimah wa Daruqutni. Daripada Abu Bakrah radhiyallahu anhu, katanya bahawa Rasulullah SAW telah memberi kelonggaran bagi orang musafir 3 hari 3 malam dan bagi orang bermukim tetap sehari semalam apabila ia suci. Kemudian dipakainya kedua sepatunya, ia boleh mengusap bahagian atas kedua sepatunya dengan air. Riwayat Ibnu Khuzaimah dan Daruqutni. Tidak boleh menyapu salah satu kaki dan yang lain dia basuh, kerana kaedah apabila agama menyuruh memilih antara dua perkara, tidak boleh mengadakan cara yang ketiga. Iaitulah basuh sebelah, sapu khuf sebelah, basuh kaki sebelah. Itu cara ketiga orang panggil. Okay. Apabila Islam mengatakan nak basuh kaki boleh, basuh dua-dua lah, ataupun nak sapu atas khuf pun boleh, sapu dua-dua, dua je pilihan.
Kalau kita basuh sebelah, sapu sebelah, oh tu pilihan ketiga. Ha, bukan begitu, salah. Kaedah, kaedah syarak tak kata begitu. Okay. Jadi berdasarkan kepada hadis yang kita baca dua hadis tadi, jelaslah bahawa ada yang dipanggilkan sebagai sapuan khuf. Iaitulah sapu atau kasut lah lebih kurangnya, yang dipakai apabila menepati syarat-syaratnya. Syaratnya apa? Syarat-syaratnya nombor satu. Kedua, sepatu itu hendaklah dipakai sesudah sempurna suci. Dalilnya hadis tersebut di atas yang diriwayatkan Ibnu Khuzaimah dan Daruqutni. Yang kedua, kedua sepatu itu hendaklah sepatu panjang, iaitu menutupi bahagian kaki yang wajib dibasuh dari tumit sampai ke mata air. Maknanya mata kaki, bukan mata air pula, mata kaki. Mata kaki ni maksudnya ialah kenapa dia panggil tu, benggir tu lah. Ha, okay. Ha? Ah, buka lali. Ya, ah, tu ya. Ah, tu dikatakan sebagai mata kaki, okay. Jadi yang pertama syarat dia mestilah apa nama ni? Kita ambil wuduk dah sempurna dah. Nak sapu khuf tadi mestilah khuf tu dipakai masa mana? Masa apabila sudah kita ambil air semayang sempurna dah. Sempurna tu guna perkataan sempurna tu. Sempurna ni gini. Ambil semayang kita ambil. Kita buat contoh ambil wajib dah. Basuh muka. Lepas tu basuh tangan sampai siku. Lepas tu sapu kepala. Basuh kaki dua-dua belah. Jangan basuh kaki sebelah pakai khuf. Lepas tu basuh kaki pula belah lagi. Pakai khuf pula kedua. Hak tu tak jadi. Hak tu tak sempurna lagi. Ha, yang dikatakan sempurna tu dua-dua belah basuh. Basuh dah. Ah, baru nak pakai khuf pun. Baru nak pakai kasut pun. Yang dikatakan dibolehkan menyapu khuf tadi. Ha, tu yang dikatakan sempurna tu jangan silap faham tu. Sempurna bekas belah je dua-dua belah kali. Ha, ya, belah pakai khuf. Lepas tu basuh pula belah lagi pakai khuf pula kali lagi. Pakai khuf pula belah tu. Tak? Ha, tu tak jadi. Ha, tu tak sempurna lagi. Ha, begitu. Syarat kedua, sepatu itu ataupun kasut tu hendaklah menutup sampailah daripada tumit tu, tumit sampailah ke buku lali. Buku lali. Ha, okey, buku lali. Jadi itu makna dia, syarat dia. Makna dia kalau kasut kita hari ni hok biasa, hok bukan hok tinggi sikit tu. Hok pakai zig-zig yang ada tu. Hok biasa, hok kita kata ni ah, ha, orang jabat tu dah. Kita kata dah. Ha, kasut biasa tu. Maka kasut tu tak cukup syarat ke tu? Ha, sebab apa? Hok benggir 2T tu tak tutup lagi. Ha, hok mana mak orang panggil benda buku lali tadi tak tutup lagi. Ha, dia tak tutup lagi, maka tak boleh lah apa nama ni dianggap sebagai khuf yang sempurna. Ha, begitu. Jadi dia kena guna. Dia kena tutup. Dah ada dah kasut gitu. Ada macam kasut tentera. Kasut polis terapik. Ha, boleh lah tu, eh? Ha, tu boleh tu. Kasut tentera lah, dia ikat-ikat-ikat daripada ujung ni sampai ke ujung katak tu lah. Ha, okay, mana sabar lah kalau nak sapu khuf pun. Sebab apa, bukan senang tu nak ambil air semayang, nak buka sekali kalau nak ikat pula, dan kena tembok dulu musuh mari serang dulu lah tau umpamanya. Maka sebab itulah Tuhan bagi keringanan tadi, tapi syarat dia kena tutup semua bahagian yang diwajibkan basuh kaki tadi, bahagian kaki tadi. Ha, begitulah. Ha, faham dah? Ha, jadi saya ulang dah, kasut awak kita gejabak hari-hari rasaang tak rasa-rasa hamba dak tu lagi, dak cukup lagi syarat tu sebab awak tak tutup lagi buku buku lali tadi tak. Okey. Yang ketiga, kedua sepatu itu kuat. Bisa dibawa, bisa tu boleh. Boleh dibawa berjalan jauh dan terbikin daripada benda yang suci, terbuat daripada benda yang suci. Ha, dia tahan lama. Jangan jenis kenapa? Jenis kalau nak jalan kau, makna dia kejak je rosak. Ha, tu bukan sepatu, tu tak boleh tu. Sapu air atas dia kohor apa nama ni, kohor rosak dah umpamanya. Hak tu tak boleh. Kemudian mestilah dia buat daripada yang bersih. Kalau kita kata kau, kalau kulit binatang kau, kulit binatang yang selain daripada babi dan selain daripada anjing. Dalam mazhab kita, semua kulit binatang yang disamuk, selepas disamuk tadi dia jadi suci. Suci tu mana? Suci boleh bawa dalam mayang lah. Ha, begitu keadaannya. Sama ada binatang itu yang halal dimakan ataupun tidak halal dimakan. Kalau yang halal dimakan, kalau semelih, kohor boleh lah.
Dah, ha, kita jemur, lepas tu kita buat beg ke atau ke atau ke kilang dan sebagainya dah, jadi kasut dan sebagainya. Oh, jelaslah. Kalau binatang yang halal dimakan, tiba-tiba dia tu bangkai. Bangkai maksudnya dia mati kena langgar. Kita pun ambil derah-derah. Buat alik umur kita, kita pun pisahkan kulit dengan apa nama daging dia tadi, kita buanglah daging tu, kita ambil kulit, kita samak, maka sucilah kulit tersebut. Begitu juga dengan yang haram dimakan. Contohnya apa? Kulit buaya. Ha, tapi kena jaga-jagalah. Tak? Ha, kena jaga-jaga makna dia, kita nak ambil kulit dia. Tak? Bukan setakat kita nak ambil kulit dia, daging kita dia bahan-bahan dia. Tak? Umpamanya. Itulah. Bimbang takut nak buru binatang buah ni, kena berhati-hati. Begitu juga dengan kulit bewok umpamanya. Ha, kulit benda apa lagi? Ha, kambing tu haklah dia makan. Kita kata kucing umpamanya. Boleh? Kucing. Okay. Boleh, tak ada masalah apa-apa. Tak? Kalau katakan cicak pun boleh, kulit cicak umpamanya boleh. Tapi tak ada orang kata tak boleh, dah banyak aneh hangat tak kita kata dah. Ha, begitu tak kita kata boleh juga. Tak ada masalah apa-apa dah. Selain daripada kulit babi ataupun kulit anjing dalam mazhab kita. Di sana ada pandangan kedua disebut dalam kitab Nilal Autar, sebahagian daripada sahabat Nabi berpendapat kulit yang halal dimakan sahaja yang kulit dia kita boleh samuk. Yang tidak halal dimakan, rimal, gajah apa semua tu tidak boleh disamuk. Ha, itu pandangan kedua. Pandangan Ibn Hazman Al-Andalusi pula, dia kata bahawa semua kulit boleh belaka, termasuk kulit babi pun boleh. Lepas tu kulit anjing pun boleh. Tak satu bank lah pakai pandangan tu. Tak? Ha, okay, kita pakai pandangan mazhab kita, mazhab Syafi'i, molekuli. Tak? Ha, sederhana, memang sederhana sungguh eh. Ha, tolak babi, tolak anjing, ya lalu, boleh lalu kita samak, boleh buat kasut, boleh buat beg, boleh bawa dalam semayang, boleh nak buat sejadah pun tak apa. Ha, okay, ha. Maknanya kita kata siapa sejadah pun boleh nak kita buat jadikan sebagai kulit tadi, jadikan sebagai sejadah pun dibenarkan. Okay, itu yang membatalkan menyapu sepatu. Yang membatalkan menyapu sepatu ialah apabila keduanya atau salah satu di antara keduanya terbuka, baik dibuka dengan sengaja atau tercabut dengan tidak sengaja. Ambil air semayang, sapu khuh molek dah. Dah, sudah belum dah semayang lagi. Dah semayang lagi, cabut. Haa, cabutlah. Kalau dia cabut tu, tak sabar dia cabut diri. Sakok benda apa, tak tahulah tak. Ha, maka, batallah sapuan itu. Dah nak buat guna, ambil air semayang pula. Dah, ayo ambil air semayang pula, basuh kaki je. Haa, kan? Basuh kaki. Dah basuh kaki orang sebelah tu dah. Orang sebelah lagi dah ayah. Dah. Kata dah tadi kan. Dia tak boleh. Sapu belah, basuh belah tak boleh gitu. Ha, Islam tak main gitu. Kita tak cih gitu dah. Ha, kita tak benarkan benda yang orang panggil suasana yang tak harmoni. Macam doktor je. Tak? Ha, Islam tak suka benda-benda yang sebegitu. Okay? Habis masa yang ditentukan sehari semalam bagi orang yang tetap 3 hari 3 malam bagi orang musafir. Habis masa bagi orang musafir 3 hari 3 malam, orang biasa ni sehari semalam. Nombor 3, apabila ia berhadas besar yang mewajibkan mandi. Bila dia berhadas besar nak mandi wajib, tak boleh nak sapu khuf waktu tu. Sapu bahagian kaki, sapu khuf ah. Tak boleh. Ha, okey. Habis kena buang belaka dak, kita kasut-kasut habis. Dak kita kata kena basuh belaka. Bawah-bawah benda panggil, bawah-bawah kuku pun kena rata dan sebagainya. Ini hukum yang berkait dengan aku. Okey, timbul persoalan. Kalau stokeng pun ada stokeng. Stokeng kita ni dia buat daripada kain lah. Kita kata tak, kain. Kenapa dia panggil kain ke benda? Nyenyuk itu tak? Okey, kain lah. Nipis gitu. Cukup tak syarat? Kalau tengok pada syarat tak cukup lah. Sebab apa? Tak kuat. Cuk jalan dengan stokeng kali, tengok. Ha, jangan jalan atas masjid ni. Jalan bawah tu. Tak bawah tu. Saya rasa sampai kata fitlat itu bocor dah sekarang. Ha, bocor dah bawah tu dah kita kata dah. Dak kuat lah tu. Nah. Ha, nak kalau stokeng hok RM3, RM5. Ha, tu lagilah. Rasa-rasa dah. Buang stokeng dah cari dah. Ha, kira kalau kena jenis-jenis gitu. Jadi sebab tu dia dak kuat, maka dak cukup syarat dalam mazhab Syafi'i. Kita pakai stokeng kita anggap khuh, bila kita nak sembahyang kita sapu atas stokeng boleh dak? Dak leh awak ya. Nah, tak boleh jawab dia. Okey. Walau macam mana pun, di sana ada pandangan daripada Profesor Dr. Yusuf Qardawi dalam buku dia Fatawa Ma'asirah.
dia mengatakan boleh stokeng pun sapu, sapu atas stokeng pun sapu, huh, tak boleh. Ha, ni pandangan Dr. Yusuf Qardawi. Makna ni kita pakai stokeng, kita ambil mayang dulu, jangan pakai stokeng dulu. Ambil mayang dulu, siap-siap. Ada kita kata dah. Lepas tu kita pun, sudah masuk kaki apa semua, kita pun kesak-kesak sikit, lepas tu kita pakai stokeng. Lepas tu karang, kita semayang Zuhur lah. Lepas tu karang, asal karang, kita pun nak ambil semayang, kita sapu atas atas stokeng ni lah. Boleh tak? Boleh, kata Dr. Yusuf Qardawi. Boleh. Dah guna yang boleh pula. Sebab Yusuf Qardawi tengok benda tu adalah satu benda yang apa nama ni, tutup belaka. Ha, dia tengok yang betul tutup belaka. Eh, masalah kuat tak kuat tu, nas tak ada sangat. Tak kuat sangat nas berhubung dengan perkara tu. Dan kita memang mungkin tak rasa sangat kita duduk di Malaysia. Tapi kalau orang duduk negeri sejuk, tak buka stokeng tu satu rahmat tu. Tak buka stokeng tu satu rahmat. Orang duduk negeri-negeri yang ada salji dan sebagainya, buka kasut tu okey dah. Tak buka stokeng tu. Kalau buka stokeng, ya Allah, nak kata nak ting lalu. Tak kata-kata sejuk tang, sejuk kang ni tak kata-kata lah. Jadi sebab tu dia tak buka stokeng tu, sebab nak tahan supaya kaki ni supaya tidak rasa sejuk sangat. Jadi kalau kita duduk dalam negeri tu, memang kita rasa peranang stokeng ni memang mustahak sangat. Ha, jadi berdasar pada keadaan begitu, maka orang yang apa nama nak pakai pandangan Dr. Yusuf Qardawi dengan alasan tersebut, tak ada masalah apa-apa. Boleh. Ha, tetapi kalau kita di Malaysia ni rasaan apa, rasaan buat gitu kok, jawab dia kena marah orang lah. Ha, okay? Kena marah orang. Bukan ulok gitu lah. Ha, okay? Ha, tapi sebenarnya kalau nak ikut syarat, tengah-tengah syarat-syarat tadi, dia tak syarat kena sejuk kaki baru boleh sapu kuh dah. Ha, cuma kitanya, dalam mazhab kitanya, condeng dari segi sudut kekukuhan. Stokeng tu tak kukuh, tak macam kasut. Ha, gitu. Jadi kalau kasut orang tinggi tu boleh lah. Kasut orang tinggi tu tak ada masalah apa-apa. Kasut tentera, kasut polis. Saya nampak polis trafik lah. Polis orang biasa yang orang lain tu tak tahulah. Eh, kita tak nampak bawah bawah seluar tu, kita kata dah. Kalau polis trafik tu nampak lah. Tebeng nampak tak? Dia kasut dia tinggi kata gitu dan sebagainya. Okay? Habis. Mandi wajib. Yang dimaksudkan dengan mandi di sini mengalirkan air ke seluruh badan dengan niat. Firman Allah Subhanahu wa taala, wa in kuntum junuban fatahharu, Maidah ayat 6. Apabila kamu berjunub, hendaklah kamu bersuci. Al-Maidah ayat ke-6. Sebab-sebab mandi wajib. Sebab-sebab yang mewajibkan mandi ada 6 perkara, 6 sebab. 3 di antaranya biasa terjadi pada lelaki dan perempuan, dan 3 tertentu khusus pada perempuan sahaja. Nombor 1. Sebab pertama ialah bersetubuh, keluar mani atau tidak. Tak kira lah keluar mani ke tidak, maka hukum dia wajib kena mandi. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idzal taqal khitanan faqad wajabal ghuslu wa illam yunzil. Rawahu Muslim. Apabila bertemu dua tempat berkhitan, maka sesungguhnya telah diwajibkan mandi meskipun tidak keluar mani. Riwayat Muslim. Nah, itu mazhab kita. Adapun Saidina Uthman radhiyallahu anhu, ada pandangan kedua, kata kalau orang tu setubuh tiba-tiba dia tak keluar mani, hak tu tak wajib lagi mandi. Hak tu pandangan berlemah lah, kita tak pakai pandangan tu. Kita pakai pandangan ni deh, hak yang disebut tadi. Nombor 2, sebab yang kedua iaitu lah keluar mani, baik keluarnya sebab bermimpi atau sebab lain dengan sengaja atau tidak, dengan perbuatan sendiri atau bukan. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an Ummi Salamata Ummi Sulaim qalat, ya Rasulullah, inna Allah la yastahyi min al-haqq, fa hal 'ala al-mar'ati al-ghuslu idha ihtalamat? Qala na'am, idha ra'at al-ma'a. Muttafaqun alaih. Dari Ummu Salamah radhiyallahu anhu, sesungguhnya Ummu Sulaim telah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katanya kepada baginda, ya Rasulullah, sesungguhnya Allah Taala tidak malu memperkatakan yang hak. Adakah wajib mandi atas perempuan apabila bermimpi? Jawab baginda, ya, wajib atasnya mandi apabila ia melihat mani. Ertinya keluar mani, sepakat ahli hadis. Jadi berdasar pada hadis ni, iaitu Ummu Sulaim dia pergi tanya Rasulullah. Sebelum tanya tu dia buat mukadimah dulu. Mukadimah apa? Dia kata Allah Ta'ala tak malu tentang kebenaran. Maksudnya apa tu? Saya nak tanya benda hak yang kalau orang lain agak malu eh, tapi saya nak tanya kau, ya. Ha, nak tahu hukum dia. Ha, begitu. Iaitulah apa hukum dia kalau orang puan mimpi lalu keluar mani, mimpi bersetubuh lalu keluar mani, adakah wajib kena mandi? Rasulullah kata, na'am, idza ra'atil ma',
iaitulah apabila dia keluar mani, maka dia hendaklah mandi. Okey, begitu. Jadi kita pun begitu jugalah, jangan malulah. Kalau nak tanya hukum-hukum tu, jangan malu, tapi kena cara lah. Kena cara, tak? Macam gambar ngajar gini, pasal kena sebut benda-benda gini. Kalau nak kira malu kok, nak ngajar lakoh dah malam ni. Lakoh bak lain, bak gebang malam ni, nak apa banyak tak? Bak gini kok tanya dah. Tapi nak buat tak, kita kata tak cakap lah bak yang berkaitan dengan hukum. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an khaulah annaha sa'alatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam 'anil mar'ati tara fi manamiha ma yara rajulu faqala laisa 'alayha ghuslun hatta tunzila kama anna ar-rajula laisa 'alayhi ghuslun hatta yunzila rawahu Ahmad wa Nasa'i. Dari Khaulah radhiyallahu anhu, sesungguhnya ia telah bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam mengenai perempuan yang bermimpi seperti lelaki bermimpi. Jawab Nabi, ia tidak wajib mandi sehingga keluar maninya, sebagaimana lelaki tidak wajib mandi apabila tidak keluar mani. Riwayat Ahmad dan Nasa'i. Syarat dia mimpi tadi keluar mani. Kalau dia bermimpi bersetubuh tak keluar mani, tak wajib kena mandi sebab tak keluar mani tadi. Sebab yang ketiga ialah mati. Orang Islam mati, fardu kifayah atas Muslim yang hidup memandikannya, terkecuali orang yang mati syahid. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ibni Abbasin anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala fil muhrim alladhi waqadathu naqatuhu irsiluhu bima'in wa sidrin. Rawahu Syaikhan. Daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda tentang orang mati kerana terlontar oleh untanya, makna dia dijatuh daripada unta. Lalu baginda berkata, mandikan olehmu akan dia dengan air dan bidara. Riwayat Bukhari dan Muslim. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fi qatla Uhudin la tusiluhum. Kata beliau tentang orang yang mati dalam peperangan Uhud, jangan kamu mandikan mereka. Riwayat Ahmad. Ini memang la tusilu, disebut sini la tusiluhum, jangan mandikan mereka. Jadi berdasarkan kepada dua hadis yang pertama tadi, iaitu siapa-siapa yang mati wajib dimandikan. Hadis yang pertama dengan hadis hadis pertama saja. Siapa-siapa yang mati maka wajib dimandikan. Okey. Kalau nak kira sini tajuk dia mandi wajib, mana orang mati tu dia kena mandikan diri dia sendiri. Dia kena bangun, lepas tu dia kena mandikan diri sendiri. Tapi tidak boleh buat gitu, dah baik mati. Maka sebab tu orang lain tolong mandikan dia. Sebab mandi tu wajib atas dia. Asalnya dia kena mandi diri lah. Gitu keadaan ni. Tapi dia nak buat orang ni, dia mati dah. Dah, orang mati semua, kita mati belaka dah. Okay? Mudah-mudahan Allah Ta'ala beri rahmat ketika kita mati semua dah. Dan saya doakan kita mati dalam keadaan iman. Dan semua dalam masjid ni, mati dalam keadaan kita ni ahli syurga, diampun oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Amin. Maka bila orang tu mati, oleh kerana dia tak boleh dah nak bangun, nak mandikan diri sendiri, maka kitalah mengambil tempatnya. Kita tu siapa? Kita tu adalah seorang dua. Seorang dua tu maksud apa? Tu orang panggil fardu kifayah. Jawab kalau semua sekali, kau bolak arok kali. Tak kata kata. Mati seorang, habis orang kampung kena mandi. Jawab, tak boleh kerja. Tak kata kata dah. Tak boleh kerja dah. Nak kerja ke mana? Hari ni 4 orang mati dah. Gila dah umpamanya. Nak mandi kena kau kampung semua kena mandi belaka. Tak? Bimbang-bimbang takut mayat tu kau rupa. Tak? Orang ni setuh gini, pelingok gini jadi lain pula muka dan sebagainya lah kita kata. Jadi seorang ataupun dua orang ataupun tiga orang lah paling banyak. Mandi orang mati ni sekarang kot kita ni. Kadang-kadang setengah-setengah negeri tu ada dia mandi ramah-ramah, mandi ramah gitu. Ramah tu kan mandi. Tu tak boleh gitu. Tu peseng-peseng tak ikut syariah. Yang sebenarnya macam mana? Kalau boleh seorang-seorang, kalau boleh dua-dua cukup lah. Kalau boleh kalau perlukan tiga-tiga, jangan lebih daripada tu. Sebab apa? Memandikan orang mati ni melibatkan aurat, melibatkan benda-benda yang aib pada tubuh badannya. Jadi sebab tu cukup lah dengan paling sikit sekali. Begitu keadaannya. Maka wajiblah dimandikan dengan rata. Rata. Kemudian ada pengecualian. Pengecualian dia ialah kalau orang tu mati syahid. Maka bila mati syahid, tak wajib dimandikan. Dalam mazhab Syafi'i, tidak wajib dimandikan
dan tidak wajib disembahyangkan. Hanya dua perkara je wajib, iaitulah apa nama ni, mengkapangkan dan menanamkan, menanamkan, mengembumikan. Mengembumikan. Itu dua perkara tu je yang wajib. Iaitulah kita kapang dengan kita tanang je. Jenazah yang mati syahid tadi. Ada pun dua lagi tak wajib. Itu dalam mazhab Syafi'i. Kalau buat juga haram. Mazhab Syafi'i haram, jatuh haram. Ada pun dalam mazhab Hambali, dia kata iaitulah semayang tidak diwajibkan. Tetapi kalau nak semayang, sunat semayang. Jatuh sunat. Oh, jadi sunat semayang jenazah orang mati syahid tadi. Tapi kalau tak semayang lah tak apa-apa. Begitu keadaannya. Jadi itulah sikit sebanyak berkenaan dengan orang mati syahid tadi. Dan orang yang mati syahid, yang dikehendaki mati syahid yang tidak perlu dimandikan ini, ialah mati syahid dunia dan akhirat. Dan juga orang mati syahid dunia saja. Ada pun orang mati syahid akhirat, dok, dia kena buat macam biasa, mayat biasa. Sebab tu, jangan kita gunakan istilah hanya Allah je tahu orang tu mati syahid. Memanglah hakikatnya Allah je yang tahu. Tetapi kita tahu juga. Sebab apa? Sebabnya Tuhan beritahu melalui risalah Nabi, orang macam ni kena mandi, orang macam ni tak kena mandi, orang macam ni kena semayang, orang macam ni tak kena semayang jenazah dia. Faham tak? Tahu macam mana? Tahu dengan tanda-tandanya. Tanda dia guna. Tandanya ialah orang tu dia mati lawan orang kafir dalam medan peperangan, lawan orang kafir. Dalam medan peperangan untuk menegakkan kebenaran, dan dia mati dalam medan perang tu. Kalau dia cedera parah dalam medan perang, buat ke hospital baru mati, itu tak mati syahid dunia akhirat lagi. Itu kena mandi macam biasa. Itu pak kara. Iaitulah kena apa panggil, kena semayang, kena mandi, kena kapang, kena semayang, kena kebumi, pak kara. Tak. Kalau orang tu dia mati di medan perang sungguh-sungguh. Lawan orang kafir nak menegakkan kebenaran. Bukan kerana benda lain, kerana agama dia perang tadi. Lawan orang kafir. Adapun kalau lawan sesama Islam, orang buruh, lawan buruh-buruh ni orang derhaka pada kerajaan Islam, pada masa itu di sana ada dua pandangan. Ada ulama dalam kitab Mughni Muhtaj ada sebut, ada ulama mengatakan tak payah mandi, dan ada ulama kata kena mandi juga. Yang kuatnya ialah kena mandi juga, kena semayang juga, kena kapang dan kena tanang macam biasa juga. Empat perkara juga. Itu sebenarnya berkenaan dengan orang mati syahid dunia akhirat. Iaitulah orang mati syahid dunia akhirat ni, dia mati dalam medan peperangan dan dia mati lawan orang kafir, iaitulah untuk menegakkan kebenaran, menegakkan agama Islam. Ini yang mati syahid dunia dan akhirat. Ada pun orang tu dalam hati dia bukan kerana Allah, dia perang bukan kerana Allah, tapi perang kerana nak mendapatkan benda lain, nak dapat nama, biar orang kata aku ni pahlawan kok. 100 tahun akan datang ni nama aku ada lagi dalam buku-buku sejarah. Tahu orang buat patung pula, tunggu apa dan sebagainya, ataupun orang buat nama pula dewang berapa dah umpamanya, ataupun nama masjid berapa dah nama dia lah dah umpamanya, nak beri nama niat gitu dah. Maka dia masuk peperangan, lalu dia mati dalam peperangan tu, lawan orang kafir molek dah, lawan orang kafir tu, tapi di sisi Allah dia tidak diterima. Tetapi oleh kerana kita dah tahu di sisi Allah tu, kita tahu hak di sisi kita zahir je, maka kita anggap dia mati syahid dunia akhirat juga pada anggapan kita. Maka dia pun tidak perlu dimandikan dan tidak perlu disembahyangkan. Walaupun bila hari akhirat, bila-bila bangun dari kubur, dia kena tanya di padang mahsyar, bila-bila dia akan masuk neraka pula umpamanya, sebab dia niat begitu. Hak tu soal Allah dengan dia lah. Itu je Allah Ta'ala apa nama ukur gitu. Jadi kita zahir lah, pakai zahir gitu. Okey, kita nampak orang macam tu, okey, mati dia adalah mati syahid dunia akhirat. Ada pun orang mati syahid akhirat saja, iaitulah orang mati kerana apa? Kerana sakit perut, sangat sakit ta'um. Kerana kemalangan. Tak, macam kita kata kemalangan kapal terbang MH17. Pada zahirnya dia adalah mati syahid, syahid akhirat lah. Kena buat empat perkara tu, kena buat lah. Sebab apa? Di dunia dia tidak dianggap syahid, di akhirat dia anggap syahid. Tak umpamanya. Ataupun mati kerana dia tu terbakar, orang panggil apa, rentung. Gitulah lebih kurang tak. Ataupun kerana mati lemas. Mati lemas, dia nak pergi ke laut, tak sampai laut pergi, nak sampai muara sungai tu tergelang. Tak umpamanya, lepas tu dia pun mati. Maka mati syahid akhirat
Maka hak tu bila jumpa mayat, ya kita buat macam biasa, empat kali kena buat. Tetapi di sisi Allah, dia dianggap sebagai orang yang mati syahid. Okey. Ada orang tanya, dah sama dak tahar tu? Tahar sama tau. Sama dak tahar ni orang mati syahid, orang dunia akhirat saja sebut-sebut tadi. Hak sebut tadi, orang sakit taung ke, sakit perut ke, sakit lemah ke, terbakar dan sebagainya. Hak mati berlanggar, aksiden dan sebagainya. Adakah dia mati syahid tu tahar dia sama dengan mati syahid orang perang ni? Tak. Walaupun nama dia syahid akhirat, orang ni syahid dunia akhirat. Kata Syekh Muhammad Ali Jum'ah dalam kitab dia Fatawa Asriyah, dia kata yaqtaribu minasyahadat dunia wal akhirah, iaitulah dekat-dekat. Ha, dekat-dekat maknanya dekat-dekat, dia tak sama. Ha, dekat-dekat orang panggil tahak kesyahidan dia tu dekat-dekat dengan orang mati syahid dunia dan akhirat. Ha, kalau orang tanya je, jawab dia mana? Kata Syekh Ali Muhammad Ali Jum'ah, dia kata yaqtaribu, dekat, hampir dah nak sama. Tapi sama dah tokang nak sama pulak dah, kok negeri perang fi sabilillah, masuk dalam perang lawan orang kafir, kok ni mati belanggar ya, orang umpamanya dah maka nak sama. Jadi dia kata dia gunakan perkataan yaqtaribu, hampir dekat-dekat dah. Ha, tu jawapan dia lah. Okey, habis. Kemudian kita pergi kepada nombor 4. Sebab yang keempat haid. Okey, apabila seorang perempuan telah berhenti daripada kain kotor, dia wajib mandi agar ia dapat sembahyang dan dapat campur dengan suaminya. Juga dengan mandi itu badannya dapat segar dan sihat kembali. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Fatimah binti Abi Hubaisin radhiyallahu anha, idza aqbalatil haidatu fada'i salata wa idza adbarat fa'tasili wa salli, rawahu Bukhari. Baginda bersabda kepada Fatimah binti Abi Hubaisy radhiyallahu anha, apabila datang haid itu hendaklah engkau tinggalkan sembahyang, dan apabila habis haid itu hendaklah engkau mandi dan sembahyang. Riwayat Bukhari. Jadi sebab tu orang haid tak boleh sembahyang, tak boleh sembahyang, tak boleh puasa. Dah tak boleh sembahyang, tak boleh puasa, nak mendekatkan diri kepada Allah, nak buat guna banyak lagi. Antaranya berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala boleh. Baca maksurat boleh. Baca maksurat kena taing yang ayat-ayat Quran tu, niat zikir boleh, tak ada masalah apa-apa, boleh dibenarkan begitu. Nah. Ha, itu maknanya dia, jangan kita kata orang puan tak boleh sembahyang kok. Jawab dia nano gitu lah. Kau jauh dengan Tuhan. Apa kau jauh? Tak jauh eh. Ada cara je. Cara dia lah banyakkan berzikir kepada Allah. Kemudian dia buat lagi benda-benda amalan-amalan yang lain lagi. Dan umpamanya tolong suami dia dalam pekerjaan umpamanya. Didik anak-anak dengan cara yang baik. Itu pahala-pahala yang banyak yang dia boleh buat di atas muka bumi ni, walaupun dia haid sekalipun. Dan dia boleh masak untuk suami dia, tak ada masalah, tak kenal lah. Tak macam orang Yahudi. Orang Yahudi seperti disebut dalam kitab Rawa'i Al-Bayan, dia katakan apabila perempuan tu haid, maka hendaklah dikeluarkan daripada rumah. Duduk tepi-tepi rumah gitu lah. Kalau kita kau buat rumah cek sahlah. Buat pasal-pasal kan luar tu, biar dia tidur luar tu. Nyamuk pandai-pandai dia lah beli ubat nyamuk. Tak umpamanya. Jangan beli ubat nyamuk, beli ubat yang mahal nyamuk. Tak umpamanya, jangan beli ubat nyamuk, kau segar nyamuk. Tak kita kata dah. Gitu. Maknanya dia tidur lah. Dan tak boleh gaul dengan suami. Tak boleh naik atas rumah. Tak boleh nak masak, tak boleh nak makan sekali dengan suami. Ni orang Yahudi punya hal. Kotornya perempuan yang haid. Itu maknanya kita tak macam orang Yahudi. Kita orang Islam. Semua benda boleh buat. Yang boleh dibuat oleh orang yang perempuan yang haid tadi, kecuali semayang dan puasa dan juga baca Quran. Itulah. Dan ada lagi lah benda-benda lain, tawaf dan sebagainya, yang kita akan bincangkan sedikit demi sedikit lepas benda ni. Kemudian nombor 5, sebab yang kelima ialah nifas. Yang dinamakan nifas iaitu darah yang keluar daripada kemaluan perempuan sesudah melahirkan anak. Darah itu darah haid yang berkumpul tidak keluar sewaktu perempuan itu mengandung. Bila tubik je anak tu pisah je daripada badan perempuan tadi, ibu dia, maka hak darah keluar tu adalah darah haid. Itu dalam mazhab Syafi'i. Adapun dalam mazhab Hambali, dia kata darah keluar masa beranak tu nifas dah, saya minta maaf. Darah yang keluar selepas daripada anak berpisah daripada perut ibunya, darah keluar tu orang panggil darah nifas. Darah haid yang terkumpul sebelum itulah orang panggil darah nifas. Itu mazhab Syafi'i. Adapun dalam mazhab Hambali, dia kata
Asal ada darah pada masa proses nak beranak tu, darah nipah dah. Ha, ia lalu dah nipah. Ha, begitu. Eh? Ha, itu mazhab Hambali. Kita pakai mazhab Syafi'i lah dah. Okay? Ha, begitu. Maka, apabila keluar darah tersebut, maka wajiblah kena mandi apabila bersih daripada darah tersebut, darah nifas. Iaitulah sepaling sikitnya ialah selahzah, dan yang paling banyak sekali 60 hari lah. Ha, itu biasanya begitu. Kemudian dok biasa memang gitulah, biasa hok biasanya 40 hari. Patut orang tanya, pas pada 40 dah, pas 40 dah. Ha, okey. Ha, tu 40, biasanya 40 hari. Kemudian nombor 6, sebab yang keenam melahirkan, baik anak yang dilahirkan itu cukup umur atau tidak seperti keguguran, maka itu dipanggil sebagai darah nipah juga, beranak. Ha, beranak tak kira lah, guguran pun dia beranak juga. Tapi kena ingatlah, guguran ni dia ada dua pandangan situ. Pandangan pertama kata, sebelum daripada umur bayi janin tu 40 hari dalam perut, waktu darah yang keluar tu bukan darah darah nipah. Ha, tu darah fasad dia panggil. Eh, itu satu pandangan. Lepas pada 40 hari umur janin, barulah dia anggap dia sebagai darah nifas. Okey. Kalau pandangan kedua pula kata bahawa nak katakan darah nifas yang guguran ni bukan setakat 40 hari itu, dia mesti bentuk lembaga orang dah sikit. Ada dah nampak tangan. Ha, okey. Dok macam ganak bodoh gitu dok. Tapi nampak sikit ada sepe tangan kiri kanan tu. Kemudian ada sikit kaki gitu dak. Ha, palu-palu dia gitu dak. Ha, jadi kita nampak dah lembaga orang tu, ha, lebih pada 40 barulah dia anggap sebagai gogoran tu, darah dia adalah darah nifas. Okey, darah nifas. Ha, gitulah ha, keadaannya. Kemudian fardu mandi ataupun rukun mandi. Nombor satu niat. Orang yang junub hendaklah berniat menyengajakan menghilangkan hadas junubnya. Perempuan yang baru habis selesai haid hendaklah berniat menghilangkan hadas kotorannya, dan seterusnya. Nombor satu niat yang jelas. Nombor dua, menyampaikan air ke seluruh badan. Ha, ni kena jaga-jaga. Jangan mandi lebih kurang je. Mandi dah. Linga tak basah umpamanya, dah kita kata. Ha, dah boleh lah. Dah kita kata. Habis kena belaka, mana-mana ada hok yang boleh sampai air. Ya. Ha, termasuklah hok pusat. Ya lah ke tu dah. Ha, jangan tu sangat mana kita kata hok yang boleh sampai air lah tu. Eh? Bukan dia suka orek pusat dah kita kata dah. Ha, tapi hok yang luar orang tu biar ada sampai air situ dah. Ha, begitu keadaannya. Ni bawah-bawah kuku. Ya, bawah-bawah kuku pun kena jaga. Dah. Ha, okay. Kalau ada umpamanya pakai benda-benda yang menghalang air. Ha, ni saya tak apa tahulah, jenis-jenis rambut ke, minyak rambut ke, gel ke, boleh tak? Boleh jadilah. Kita orang tua tak pakai gel-gel, faham? Minyak nyor gitu je tak kita kata ni. Nak katakan setengah-setengah gel tu saya duk kati tak, bila anak-anak kita dah pakai tak, kita kata lelaki. Mana kita kata nampak macam ke kerah gitu. Ha, ya kerah gitu. Jadi kalau nak mandi wajib tu kena jaga kan, supaya benda tu tidak menghalang air tu. Kan bila sudah mandi kerah lagi benda tu rambut tu, bahagian tu, tokoh situ tak. Ha, jadi air tak kata tu, pada zohirnya lah. Ha, kena-kena jaga belaka. Kadang-kadang kita ambil mudah, tapi lepas pada tu semayang tak sah, apa tak sah, dosa semua lah kita tak. Ha, jadi itu kena jagalah dalam bab yang berkait dengan menyampaikan air ke seluruh badan. Sunat-sunat mandi. Nombor satu, membaca bismillah pada permulaan mandi. Dia nak baca bismillah kan, ni dah tanda. Baca dalam hati dah. Ha, gitu. Ha, baca dalam hati. Ataupun baca, kalau mandi kat telaga ha, baca boleh lah ha. Mandi sungai boleh lah ha, kalau mandi tandah, tandah dengan bilik mandi sekaligus lalu umpamanya ha, tu memang tak boleh lah. Kita berzikir dalam tandah tempat yang diharamkan ha, maka itu tidak dibenarkan, maka kita baca dalam hati. Berwudu sebelum mandi ha, ambil wudu dulu ha, ni jarang orang buat eh. Nah, dia pakai mandi lalu gitu, tak ada apa-apa, sunat je. Yang nombor tiga, menggosok-gosok seluruh badan dengan tangan. Ha, merata-ratakan air tu dengan tangan, gosok gitu tak ha, celah-celah jari gitu-gitu semua. Yang bahagian kuku pun buat genis sikit ha, yang awak kuat sangat jadi becek pula, jadi gosok pula tak. Okey, pekok sini tak, kita kata nak kan nasi tak boleh ha, okey ha, tu tak boleh, jangan sampai pekat tu. Kemudian nombor 4, mendahulukan yang kanan daripada yang kiri ha, boleh buat belaka ni. Kemudian yang kelimanya ialah berturuk-turuk ha, berturuk-turuk mana kena buatkan legu siap lalu keluar tandah ye lalu dah bersih dah, mandi hadah dah orang panggil. Tak, jangan keluar tandas baru separuh kat pusat baru. Ha, paruh lagi karang-karang pula kat roh karang ah. Tak kita kata deh. Ha, tu dia jadi makruh sebab kita tidak melakukan mualat ataupun berturut-turut.
Setakat itu sajalah. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ufil lana warhamna wa tuba alina fiqna wa ahlina wa atina miladunka rahmah. Wahayi lana min amrina rasyada. Walhamdulillahirrabbilalamin. Qabalallahu minkum.